Kementerian Digital akan mengeluarkan hala tuju pendigitalan negara dalam suku pertama tahun ini setelah ambil kira matlamat digital setiap negeri supaya dapat bergerak selari dalam proses berkenaan. Menterinya Gobind Singh Deo berkata, maklum balas daripada setiap negeri ini penting bagi memastikan hala tuju yang dikeluarkan kelak melengkapi rancangan sedia ada kerajaan negeri agar tiada yang tercicir dalam agenda pendigitalan negara. So from the discussions I had earlier, so a very clear direction of macam mana kita nak pastikan bahawa negara ataupun negeri Sarawak ini tidak tertinggal dari sudut pendigitalan dan bergerak ke depan. Khususnya kita lihat kepada negara-negara rantau yang mana mereka telah pun memulakan proses ini. Sama juga dengan negeri-negeri yang lain. Tapi saya lihat kebanyakan negeri ada plan yang tersendiri. Kepada saya, kalau kita bawa bersama semua plan-plan ini dan kita dapat bincang bagaimana kita boleh bersama-sama menggerakkan satu agenda nasional, saya rasa itu akan menjimatkan banyak masa. Itu juga akan meletakkan kita dalam keadaan di mana kerja sudah pun dimulakan dan kita just move ahead from there. Beliau berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada Isnin. Dalam pertemuan itu, Abang Johari telah berkongsi pandangan mengubah arah tuju serta cabaran dunia digital yang dihadapi Sarawak, di mana transformasi digital menjadi fokus dan salah satu pemboleh utama bagi merealisasikan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030.